Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balikna Ramadan. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan para jamaah yang dirahmati Allah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita diketemukan semula. Dan bersyukurlah kita kepada Allah SWT kerana kita masih lagi diberi kesehatan. Sehat, dapat bergerak daripada rumah kemari. Mudah-mudahan setiap langkah yang tuan-tuan langkahkan dengan niat untuk berjamaah, sebagaimana janji Allah, setiap langkah tuan-tuan dapat keampunan daripada Allah, dan langkah kedua tuan-tuan dinaikkan darjat. Begitulah seterusnya sehingga sampainya di tempat berjamaah, yaitu di masjid. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini kita sudah berada di Rajab yang ke-14. Salah satu daripada bulan yang dihormati, yang mana sebelum ini kita telah bahaskan pada bulan Muharram, 7 bulan yang lalu. Bulan Muharram, bulan yang pertama. Bulan Rajab adalah bulan yang ke-7. Kata orang Jawa, Rejeban. Dan pada bulan Rajab ini, iaitu bulan yang terhimpun bulan-bulan yang dihormati, antaranya ialah bulan Zulqaidah, Zulhijjah dan bulan Muharram. Mereka bergandingan atau disebut sebagai renteng. Berturut-turut berkumpul, dan satu bulan berasingan daripada 3 bulan tersebut, yaitu bulan Rajab. Dan bulan Rajab ini letaknya di antara bulan Jamadil Akhir dan bulan Sa'ban. Maka bulan ini, sebagaimana yang tuan-tuan dengar 3 minggu yang lalu, Jumaat 3 minggu yang lalu, ya Tuan Imam, ada disebutkan dalam khutbah Jumaat. Betul kan? Takkan tak ingat. Kalau makmum tak ingat, mungkin dia masa tu dia terlalu khusyuk. Ramai hari Jumaat ni memang khusyuk betul. Kalau kita duduk dekat masjid betul, tuan-tuan, khusyuknya tu sampai bila Bilal amina rabbiyat taqatta'in. Sadu dah habis ni. Khusyuk tak? Tajuknya ialah Rajab yang dinantikan. Nasihat pada khutbah tersebut ialah jangan persia-siakan bulan Rajab ini berlalu begitu saja.
Kerana pada bulan Rajab ini bermulanya Allah Ta'ala gandakan amal ibadah kita. Gandakan pahala amal ibadah kita bermula daripada bulan Rajab. Bulan itu sama seperti hari. Hari itu semuanya sama. Daripada Ahad, Jumaat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat lagi podo wae. Gur wong tuwek-tuwek mbiyen sing iso bedak-bedake Jemuah Kliwon, Setu Paing, Ahad Legi, Kamis Wage. Ada lagi yang menyimpan peribuan macam itu. Saya rasa dalam ramai-ramai ini Wak Juki pun tak tahu. Ada pula. Ada tapi jajale. Ya rapat pun ada, peribuan ada. Iya Wak. Dina Kemis Wage piro kabeh. Wah, kan. Duit tapi tak iso orang belajar. Sing aku krungu lah pasal aku metune dina Kemis. Kliwon. Kemis Wage. Wage duwe kliwon. Kemis 8 Wage 4 jerene ngono. Tapi sama tuan-tuan. Sama. Walau bagaimanapun kata Imam As-Syafi'i dalam kitabnya Imam Syafi'i, yaitu mazhab yang kita ikuti antara 4 mazhab. Imam Syafi'i itu menyebutkan dalam kitab bahawa hari itu walaupun sama tetapi masih ada satu hari yang lebih utama daripada hari-hari yang lain. Contohnya sebagaimana yang disebutkan dalil hari Jumaat adalah hari yang lebih baik. Tengok riwayat Imam Muslim, khairu yaumit tala'at alaihi syamsu yaumal jum'ati fihi khuliqa Adam wa fihi udkhilal jannah wa fihi ukhrija minha wa la taqumu sa'atu ila fi yaumil jum'ah. Apa katanya? Hari yang terbaik matahari naik adalah hari Jumaat. Pada hari inilah Adam dijadikan, pada hari inilah juga Adam masuk surga, dan pada hari inilah juga Adam dikeluarkan daripada surga. Ni dalil hari Jumaat itu lebih utama daripada hari-hari yang lain. Jadi kita kena ambil kesempatan kalau nak melakukan sesuatu itu hari Jumaat lebih baik. Nek arep nikah ke anak Jemuah lebih api. Tapi ki saiki cutine dina Ahad, yo rebutan dina Ahad. Rebutan dina Ahad. Lagi-lagi besok ni 25 hari bulan. 25 hari bulan masing-masing nak juga 25 hari bulan. Kenapa? Sebab 25 1 25 cantik kata dia. Tapi tak tahulah cantiknya macam mana. Baiklah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, berbalik kepada apa yang disebutkan oleh Imam As-Syafi'i. Imam Syafi'i menyebutkan dalam kitab Al-Nya itu bahawa antara 5 hari dalam setahun ada 5 hari 5 malam yang doa sangat mustajab. Doa mustajab 5 hari 5 malam. Yang pertama yaitu pada malam Aidilfitri. Pada malam Aidilfitri. Mungkin orang laki-laki ni tak kisah.
Dia tak kisah apa pun, nak rumah-rumah ni pasal langsir ke apa, dia bukan tahu apa. Dia tahu dia belikan daging, belikan apa barang-barang sekono modok masa kedua. Yang sibuk orang perempuan. Orang perempuan. Jadi malam Aidilfitri itu jangan kita persiapkan. Mulai tahun ini kita ubah pula. Malam Aidilfitri, malam itu dah tak ada apa-apa, tak ada buat apa-apa. Duduk, kita bertafakur, kita beribadah dengan takbir ataupun kita bertakbir. Itu lebih baik. Kerana pada malam itu adalah malam doa mustajab. Malam Aidilfitri. Jangan pula malam Aidilfitri kita malam melas dekat Pak Raja. Masa itulah kita sibuk. Baju dia ni belum dapat. Baju ni cuba kita tengok dekat expo lah. Ini orang Afrika wak. Bukan orang sini. Orang sini orang yang dikasihi. Dah namanya kampung Parit Kasih, ya tentu dikasihi. Lepas itu sebelahnya pula sayang, memang sangat dikasih dan sayang. Betul lah, sini kampung ni memang dia punya longgokan dia tu bagus. Kasih sayang. Lepas tu dah kasih sayang itu kena simpan. Bila simpan matang. Kan? Kasih sayang disimpan, parit simpan, matang, parit matang lah. Baiklah, yang kedua malam Aidil Adha. Malam Aidil Adha. Malam Aidil Adha. Malam Raya Haji itu doa mustajab. Doa lah. Kerana Allah Ta'ala dia menyuruh kita berdoa. Berdoalah kamu, pasti aku akan makbulkan. Walaupun tak nampak makbulnya di akhirat insya-Allah. Kerana janji Allah itu pasti, bukan seperti janji manusia. Janji manusia kadang-kadang palsu. Lagi-lagi kalau sedang bercinta dulu, janji membawa akibat. Itu lagu dulu-dulu lah. Baik, malam yang ketiga, malam yang ketiga yaitu malam setengah bulan daripada bulan Sa'ban. Setengah bulan, maknanya pertengahan bulan Sa'ban, atau disebut sebagai nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban, tak lama lagi bulan akan datang bulan depan. Kita ni sekarang sudah berada di 14 Rejab, maknanya lebih kurang 16 hari lagi kita akan berpindah bulan pula. Dan malam yang keempat yang doanya mustajab kata Imam Syafi'i yaitu malam Jumaat. Disebutkan tadi Jumaat itu lebih baik daripada malam-malam yang lain. Jadi malam Jumaat lebih utama. Berdoalah pada malam Jumaat. Kalau biasa masyarakat kita ni kalau Jumaat itu dibuat gurau-gurauan. Bengi cemuah lu. Bengi cemuah dia kata. Bengi cemuah kan. Yang buhar apa gua artilah. Yang menawane bengi cemuah biasanya akeh Yahudi. Nek arep matan Yahudi bengi cemuah. Pula iki 2-3 hari iki langitnya sedih aja. Rendeng. Kalau tak kuat-kuat betul kita dengan tekad hati kita dan pancaran cahaya hidayah daripada Allah Ta'ala, orang tekan. Gerimis-gerimis, bayangkanlah gerimis-gerimis
ya, gerimis-gerimis, arep melangkah maring masjid. Aduh. Meneh-meneh kok isu subuh. Alah. Dengar ya kone, dengar ya kone. Terus lep Baik, sebab itu orang tua dulu rupanya lebih mengetahui lah, lebih cekap dia punya pandangan dia tentang malam Jumaat. Sebab itu dia kalau nak buat kenduri, nak buat majlis apa ni, jamuan hari Jumaat. Arek nyunat ke anak semua. Arek nikah ke anak akeh semua. Dia ambil fadilat hari Jumaat. Rupanya lebih mulia daripada hari yang lain. Dan malam yang kelima, doa mustajab iaitu pada awal Rejab. Wis lepas. Tapi walau macam mana pun puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan, walaupun malam Rejab dah lepas, kita sekarang sudah berada di 14 Rejab. Peluang dan ruang untuk kita mendapatkan kelebihan ganjaran pahala daripada Allah Ta'ala masih ada. Bermula tadi pada bulan ini, yaitu bulan Rejab ini, Allah Ta'ala gandakan hingga 70 pahala setiap satu amal. Sebab 4 bulan yang dihormati itu sebagaimana yang tersebut dalam Al-Quran, yaitu 4 bulan yang dihormati. Dan pada ketika itu Allah Ta'ala melarang umat hamba-hambanya daripada melakukan dosa dan kekerasan. Adakah ada orang yang menimbulkan bila disebut dilarang melakukan dosa dan kekerasan pada 4 bulan yang dihormati ini? Mungkin ada yang bertanya, habis yang lain, bulan lain boleh? Tak boleh juga. Setiap apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala tak boleh kita lakukan. Kalau kita lakukan dapat dosa. Cuma bezanya, kalau bulan lain kita buat satu kesalahan, Allah Ta'ala balas satu kesalahan. Kita buat satu amal baik, Allah Ta'ala bagi ganjaran satu amal yang baik, satu pahala. Berbeza pada bulan mula daripada bulan Rejab, setiap satu amal digandakan pahalanya hingga 70 kali ganda. Nek kok kita derma RM1, Allah Ta'ala balas RM70 bulan ini. Bulan ini RM1 kita derma dikai pahala. Nek apa ni duit ni penak ngomong ben ketok, ben penak kita nangkap kan. RM1 kita derma untuk RM70. Nak RM10 untuk pintu ngatus. Kaya mana lah. Itu dia punya gandaan. Bermula daripada bulan ini. Dan pada bulan Sa'ban akan datang. Pada bulan Sa'ban akan datang pula, setiap satu amal kebajikan, kebaikan yang kita lakukan, Allah Ta'ala bagi pahala hingga 700 kali pahala. 700. Dan apabila berpindah kepada bulan Ramadan, Allah Ta'ala gandakan hingga 1000. Sebab itu pada bulan Ramadan itu antara bulan yang lebih mulia daripada bulan-bulan yang lain. Tidur pun pada bulan Ramadan dapat pahala. Turu. Orang jauh popo gur turu untuk pahala.
Di bulan Ramadan. Jadi bermula dari bulan ini, sebab itulah khutbah menasihatkan jangan lepaskan peluang, kerana bulan Rajab ini adalah bulan, kata ulama, bulan Rajab ini bulan bercocok tanam. Bulan Sa'ban bulan membaja, menyiram, menyuburkan tanaman, dan pada bulan Ramadan menuai. Bulan menuai. Baiklah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Ini bagian ini saya nak bawa pada malam ini cerita 3 rangkuman daripada bulan Rajab ini. Yang pertama dari segi fikih, itu yang kita telah sebutkan, setiap amal dibagi 10 kebaikan. Maka berlumba-lumbalah kita melakukan amal baik. Dari segi tauhidnya, tauhid itu rangkuman daripada cerita tersebut, sejarahnya dan tauhidnya. Apabila disebut saja bulan Rajab, apabila disebut bulan Rajab, maka apa yang tergambar dalam pemikiran kita semua? Bila sebut aja bulan Rajab, mesti yang terdetik di kepala kita ialah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj tak lari. Sebab sejarahnya Isra dan Mi'raj, iaitu Nabi Muhammad SAW di Isra Mi'rajkan pada 27 Rajab. Iaitu sejarahnya Rasulullah SAW diperjalankan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan naik ke langit, melepasi langit yang ketujuh sampai ke Sidratul Muntaha, sebagai mana dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya, yaitu Nabi Muhammad, daripada Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin, dan diangkat melepasi langit yang ketujuh sampailah ke Sidratul Muntaha, dan di situ Rasulullah SAW menerima wahyu daripada Allah SWT, yaitu sembahyang 50 waktu. Sembahyang 50 waktu pada peringkat awal. Itu sejarahnya. Dari segi tauhidnya, semua kita dah tahu. Daripada tuan-tuan ni yang ada kat sini, semua dah tahu cerita pasal Isra Mi'raj. Cerita dia sama daripada dulu sampai sekarang. Waduh, dia tak lari daripada Nabi Muhammad dibelah dada, Nabi Muhammad dinaikkan burak, binatang burak. Lepas itu Nabi Muhammad digambarkan dengan gambaran-gambaran masa akan datang, zaman umatnya. Itu semua sama ceritanya, tidak ada perbezaan. Daripada mula dulu sampailah ke hari kiamat, cerita dia tetap sama. Walaupun ustaz siapa pun datang, ceritanya itu juga. Cuma beza cara bercerita je, beza. Jadi apa yang saya nak tekankan di sini, dari segi kepercayaan kita kepada Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Makna Isra, Nabi Muhammad diperjalankan. Mi'raj, Nabi Muhammad diangkat ke langit, melepasi langit.
Apa perkara kenapa saya cakap penekanan tentang ilmu tauhid kepada tauhid kita kepada Allah SWT? Sebab cuba kita, kalau secara pikiran logik, Nabi Muhammad bermula daripada lepas Isyak, lepas itu diperjalanankan sampai Baitul Maqdis, sampai menerima wahyu, turun semula, balik ke Mekah lagi, dekat Masjidil Haram lagi, hanya mengambil masa selepas waktu Isyak dan kembalinya sebelum waktu subuh. Jel nek otak kita kising mikir ke agak-agak iso tekan ora. Nak kita cara logik akal kita ora tekan. Ya kalau tekan tah berapa lama kan? Wong salang Apollo 11, ingat tak cerita Apollo 11? Dr. Jais dah tahu belum cerita Apollo 11? Ingat tak? Ingat? Apollo yang ke-11, Neil Armstrong, dia punya angkasawan dia Neil Armstrong. Amerika punya angkasawan. Orang yang pertama menjejakkan kaki di bulan, katanya. Kenyataan sebenarnya pun kita tak tahu. Mungkin Amerika tipu kita pun bukan kita tahu dah. Dia nak mengambukan orang-orang dunia, jadi kata sampai ke bulan. Tapi sejarahnya itu berlaku pada 21 hari bulan 1969 yang disebut sebagai Apollo ke-11. Itu pun semua orang jadi isu. Jadi isu penerbangan mereka ini. Antara ada yang cakap percaya, ada cakap tak percaya. Dah jadi ada setengahnya jadi perbalahan pula. Itu manusia. Dan hanya sampai bulan, katanya sampai bulan. Bukan melepasi langit 1, langit 2, langit 3, langit 4. Berbeza dengan Nabi Muhammad dinaikkan ke atas melepasi langit yang pertama, langit kedua, langit ketiga, sampailah melepasi langit yang ke-7. Lepas tu sampai ke Sidratul Muntaha dengan tak ada pun kapal Apollo-nya, tak ada. Sebab itu ketika Nabi turun lagi sampai di Masjidil Haram, di situ pembesar Arab, bila Nabi cakap dan menyampaikan berita yang dia baru balik menerima wahyu, masanya daripada lepas Isyak sampai sana balik sebelum subuh, semua orang tak percaya. Orang percaya kabeh wong. Sing percaya siapa? Sayyidina Abu Bakar. Yang lain semua tak percaya. Jadi sekarang ini kita cerita berkenaan dengan Isra Mi'raj ini wajib kita percaya. Wajib kita percaya. Walaupun kita tak nampak. Sebab apa? Sebab apa yang membuatkan kita wajib percaya? Cuba ayat Quran yang saya baca tadi. Apa tadi? Subhanallazi asra bi abdi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhanallazi, maha suci Allah. Maknanya maha suci Allah ini, Allah Ta'ala suci, bersih daripada lemah, bersih daripada tidak berkuasa, bersih daripada tidak berilmu. Jadi Allah Ta'ala maha berkuasa, maha berilmu, maha gagah, maha perkasa.
Dialah dialah Allah Tuhan yang kita sembah setunggal. Itulah keyakinan kita terhadap kuasa Allah Ta'ala. Sebab dialah yang memperjalankan Nabi Muhammad daripada Masjidil Haram sampailah ke Sidratul Muntaha. Nabi, Allah yang memperjalankan, bukan Nabi. Bukan Nabi pergi sendiri, selain daripada ditemani oleh Jibril dan Mikail. Allah yang memperjalankan. Mungkin kita ni masih kepala kita cik mikir ke macam-macam, payah mikir ke inilah saya pena sing tak ke contoh, tapi bukan ni sebagai contoh Nabi, tak, untuk kita lebih dekat, untuk kita faham. Saya daripada Senggarang, pergi ke Johor Baru, tempat anak saya di Ulu Tiram. Perjalanannya lebih kurang 110 km. Tak jauh. Perjalanan saya naik motor baru 1,5 jam aja dah sampai. Waktu saya nak pergi tadi, saya ambil baju. Dalam baju tu ada cecak. Kenal kan cecak kan? Cecak. Ada cecak. Jadi saya pun jalan terus sampai ke Ulu Tiram. Besok baliknya. Besok saya tidur sana malam, besok balik, saya pun balik. Bila balik, cecak yang ikut dalam baju saya tu, saya tak sadar masa tu dia ada dalam kocek baju. Dia rupanya mengikut tu, tapi saya tak sadar. Bila sampai dekat Senggarang lagi, cecak itu pun keluar, melompat keluar. Bila keluar, dia pun ceritalah dengan cecak-cecak yang ditinggal tadi. Dia pun cerita, kau tahu tak, aku baru balik daripada Ulu Tiram. Jadi cecak yang ada kat rumah saya tu, yang ditinggal, dia pun heran. Macam mana kau boleh sampai sana? Itu tempat jauh. Kalau dipikirkan, dia berjalan entah berapa tahun boleh sampai sana. Pun sampai tak sampai pun tak tahu. Baru keluar dah kena lenyek kereta. Ya tak? Itu kalau ikut logik akal. Apa jawapan cecak itu? Sekejap aja. Semalam saya pergi, hari ini saya dah balik lagi. Cepat begitu jauh kau boleh sampai sana dan balik sini lagi dalam masa yang singkat. Apa kata cecak? Yang ditanya itu apa jawapan dia? Sebenarnya aku duduk dekat kocik tuan ni lah. Aku duduk dekat kocik, lepas tu aku ikut sampai sana. Dah sampai sana aku balik lagi, aku pun ikut lagi. Jadi di situ maknanya siapa yang bawa cecak? Cecak itu bukan jalan sendiri, cecak itu diperjalankan sebab ikut saya. Begitulah dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu bukan dia jalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah Ta'ala. Siapa yang kuasa? Allah Ta'ala. Disitulah tauhidnya. Disitulah keimanan kita, kepercayaan kita terhadap kuasa Allah Ta'ala. Boleh buat. Allah Ta'ala nak melakukan apa kepada hamba-Nya, boleh dilakukan. Jadi sebab itu kita sebagai hamba Allah, kita wajib percaya. Sebab itu salah satu daripada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
bukan setakat cerita. Kalau saya nak ceritakan dalam perjalanan Nabi Muhammad SAW, digambarkan dengan ada orang hantuk kepala sampai pecah, lepas tu cantum balik. Sama, dulu pun sama, tahun lepas sama cerita, tahun ni sama, dulu pun gitu juga. Sebab dia tak berubah ceritanya. Jadi apa yang penting iaitu penekanan tentang keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kuasa Allah taala, itu yang paling penting. Lepas itu ibadahnya dia tidak ada ibadah khusus. Dalam bulan Rejab ni tidak ada ibadah khusus. Tuan-tuan dan puan-puan nak puasa, silakan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan memang dah biasa puasa hari Senin, Kamis, teruskan. Puan-puan nak melakukan solat tahajud, solat duha, solat itu, solat ini, amalan yang rutin yang tuan-tuan lakukan, silakan. Itu ibadahnya. Dan Allah Ta'ala gandakan. Kalau pada bulan-bulan yang lain kita solat tahajud juga, solat duha juga, tapi beza dia punya pahalanya. Bulan ini setiap kita lakukan 70 kebajikan ataupun 70 pahala. Bulan depan 700. Bulan Sa'ban 700. Bulan puasa 1000. Gitulah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, berhubung dengan bulan Rejab. Ringkasnya sajalah, tak payah cerita ambil dia punya perjalanan. Kalau ikut dia punya cerita, sebenarnya mula-mula dia Nabi sedang berbaring-baring, datang malaikat Jibril dan malaikat Mikail membawa Nabi Muhammad, dibawa pergi ke Telaga Zamzam. Lepas itu dibelah perutnya, disucikan. Dah suci, cantum balik, dinaikkan burak. Dinaikkan burak. Lepas itu berjalan. Dalam perjalanannya diperlihatkan oleh Allah SWT beberapa perkara-perkara yang akan berlaku zaman umat Nabi Muhammad SAW. Itu sama je ceritanya. Yang itu kalau nak diceritakan tak habis-habis. Jadi cukup dengan keyakinan, ibadat kita lakukan, dan tasawufnya. Kita pergi kepada tasawufnya. Maknanya kita kumpulkan amal-amal daripada dulu sampai sekarang, dan kita tambahkan lagi bulan Rejab ini dengan pengumpulan amal-amal. Tetapi tuan-tuan, kita harus kunci amal itu dengan sebaik-baiknya. Makna kita kunci, kita simpan dengan sebaik-baiknya. Ojo sampai berocol. Sebab apa tuan-tuan? Amal ini macam data handphone saya tengah cas lagi. Macam data handphone. Maksud saya, dia ada virus. Amal pun ada virus. Bila data handphone, kalau kita kena masuk virus, habis. Itu sampai saya telefon Dr. Jaiz tadi, nak minta nombor telefon Imam Muda. Boleh hilang dia punya nombornya. Saya tukar telefon baru. Jadi data boleh hilang disebabkan oleh virus. Begitulah juga dengan amal. Amal boleh habis disebabkan oleh perkara-perkara yang boleh merosakkan amal. Baik, apa dia perkara-perkara yang boleh merosakkan amal? Ini kita ambil. Ini tasawufnya pula. Ini tasawuf, iaitu pembersihan jiwa. Kita dah kumpul amal, kita dah yakin dengan kuasa Allah Ta'ala. 3 rangkuman malam ini kita. Lepas itu kita simpan baik-baik
daripada perosak amal. Apa dia perosak amal? Supaya jadi ingatan kita perkara itu tidak berlaku. Yang pertama sekali, nifak. Nifak. Non fa alif qaf, nifak. Nifak ini kepura-puraan. Pura-pura. Pura-pura nek apa gawe ngamal arek gawe nutup we. Nutup ben wong ketok ndek iki api. Tapi ada sesuatu yang dimaksudkan, ada hajat lain, dia ada perkara lain yang dia nak dapatkan, di kepura-puraan. Alim nampak alim, jubah dia hebat, lepas itu dengan serbanya cantik, kelimis, tapi dalam jiwa dia ada sifat nifak. Jadi nifak inilah yang boleh merosakkan amal. Nifak ini boleh merosakkan amal. Munafik, nifak itu munafik. Munafik ini 3 perkara yang boleh dia dicas sebagai munafik. Apa dia? Bila bercakap bohong, bila berjanji mungkir, bila diamanahkan khianat. Ini sifat nifak. Baik. Yang kedua ialah ujub. Ujub. Hajimba ujub. Ujub ini ialah memuji diri. Ujub memuji diri. Azan ya? Bisa? Okey, azan dulu. Ada lagi, saya tak apa, kita tak habis pun sikit lagi, tapi sambung pasal tak habis ceritanya je. Baik tuan-tuan, tadi apa? Ujub Ujub ni memuji diri. Ujub memuji diri. Memuji diri ni suka ngumpul-ngumpul ke awak dewek. Ngomong ora kena, ora gelem kalah, terbaik aja, dia je lah yang terbaik. Sama ada dia kerja ke, sama ada dia melakukan apa-apa lah perkara-perkara pekerjaan, dia suka memuji diri, mengumpul-ngumpul ke diri dia. Cakap dia saja yang betul, dia saja yang boleh menyelesaikan, contohnya menyelesaikan masalah apa dan sebagainya. Dia lah, biar ke aku ke, dia gitulah. Suka memuji diri. Baik, yang ketiga ni lagi bahaya. Yang ketiga, riak. Riak ke butuh, riak ke wong watuk wong watuk kan sebutannya riak juga kan. Riak ni membangga diri pula. Tadi memuji diri, yang ini membangga diri, action. Action pula, membangga diri. Dia ialah sing hebat, itulah hebat. Dia suka pula, suka dipuji. Kalau melakukan sesuatu suka dipuji. Dan orang muji, nak gawe mesti dia orang puji. Lepas tu dia tak gelem gawe sesuatu, takut orang tak puji. Takut orang tak memuji dia, sebab dia tak nak buat. Gitulah. Riak. Riak ni bahayanya sebab apa? Dia ni termasuk di dalam yang disebut sebagai syirik hafi. Syirik hafi ini syirik yang tersembunyi. Syirik yang tersembunyi. Bahayanya tu riak. Nek syirik kau koyok wong bukan Islam ke, nyata. Syirik yang nyata. Dia
nyembah patung, nyembah berhala, dia percaya selain daripada Allah Ta'ala. Itu syirik yang nyata. Ini syirik tak nyata, tapi disebut sebagai syirik yang tersembunyi. Dan juga riak itu boleh memakan kebajikan, boleh memakan kebajikan kita, kebaikan-kebaikan yang kita dah buat. Nek kita iki riak, dia boleh menghabiskan kita punya amal. Sebagaimana yang disebutkan dalam kitab tasawuf, riak itu memakan kebajikan sebagaimana api membakar kayu yang kering. Geni murup bakar kayu garing, kepriye? Buru Petrus. Koyok bakar belarak. Belarak yang nak dibakar, arti belarak tak? Aku rasa ini tak tahu nih. Boleh lah, boleh. Tahulah tu. Mana tahu. Sebab bukan apa, pasal sini dulu, sini yang saya tahu kau pakai kasih ni kebun getah. Tak pernah nampak kelapa biasa. Lepas getah, kelapa sawit. Mana siapa orang buat andang kelapa sawit? Tak ada kan? Kalau zaman saya ngaji dekat kampung, obor. Ngaji gunakan obor, andang. Orang cakap Melayu cakap andang. Macam itulah api memakan kayu yang kering. Riak itu membakar kebajikan sebagaimana api membakar kayu yang kering. Okey. Dan seterusnya yaitu wal istighalu bi uyubi halqi. Seseorang yang sibuk mencari-cari aib orang lain. Mencari aib orang lain, kesalahan orang lain. Mencari kesalahan orang lain. Suka dia golek kesalahan orang lain. Siapa biasanya kesalahan yang nampak selalu dicari? Pertama, ketua kampung. Ketua kampung dalan iki bodoh resa orang ketua kampungnya turu iki. Lampune mati, ketua kampung endi kok ora njaluk-njaluk. Ketua kampung juga. Imam pun banyak. Imam bacane kedawan ya diomong. Bocone kecendaan, alah, aku wis paham kayak nak imam kayak kau kuliah ayyul kafirun Allah. Dongane dawa ya diomong, donga cendek banget ya diomong. Ya wis sabar lah ya. Sing dadi imam iki. Memang kau ngono kuwi lah. Gitulah. Baik, jadi dia suka mencari-cari kesalahan orang lain. Nek kok eneng wong sing kaya ngono lah Zul, ngomong kok iki salah, kok dia dadi imam, jajal ditolak ngono, arti dengkulin gredeg apa ora? Urung tek wis gigil kabeh. Wis macem-macem wong nak wis nang ngarep wong tabat ke asale apal kecipal nang ngarep wong ndak apal. Sebab itu tuan-tuan, kalau ada saya pengantin, kalau pengantin saya tak pernah tanya. Saya tak akan tanya rukun nikah tu berapa, syahadah tu apa, tak payah. Dia tu pengantin kan. Buat apa kita takut? Dia tahu, tapi kadang-kadang bila depan orang gabrah, tak boleh cakap, kan malu. Depannya tu ada bakal mertua, ada apa itu. Jadi kita ajarkan, kita nak memudahkan dia, memudahkan cara. Itu cara saya lah. Kadang-kadang dia ego nak tunjukkan akulah imam, akulah naik qadhi kan. Gitu. Baik.
kita pergi kepada yang ke seterusnya, yaitu wa qaswatul qalbi. Tadi itu mencari-cari kesalahan orang lain, mengaibkan orang lain. Dan seterusnya wa qaswatul qalbi, yaitu orang yang keras hati. Keras hati apa? Panas baran. Panas baran pun boleh merosakkan amal. Jadi kita jangan paras baran. Memanglah makin tua diri kita, makin berumur diri kita, hati kita makin mudah keras. Jadi nak melembutkan hati kita macam mana? Selalulah beristighfar, selalu beristighfar, selalu sembahyang jamaah. Sebab sembahyang berjamaah ini adalah latihan yang paling baik sekali melembutkan hati. Sebab yang jadi imam Zul je ni, Zul je. Yang kat belakang tu eneng Pak Haji itu, Pak Haji ini, pegawai itu, pegawai ini. Jadi dia tu bila sampai ke masjid label sama. Kita punya label sama. Engkau pegawai ke, engkau wakil rakyat ke, engkau ketua kampung ke, tetap sama. Imam rukuk, kita ikut rukuk. Imam berdiri, kita iktidal. Ojo peh ngomong, bocah kais nanti imam. Dia tak gelem melu. Tak jadi. Jadi kalau kita masuk aja masjid, kalau kat luar masjid tu ada pagar, pangkat-pangkat kita yang ada sangkut ke dhisik. Candal ke. Engko balik baru cukup neh. Nang jero ki podo wae. Ngono. Jadi hilangkan keras hati. Jadi kita lembutkan hati. Mana nak kesenggol konco sithik ya, alai sora opo lah. Iki kepidak sithik we kicat-kicat. Nyingsing lengan ora reti apa ki. Aku basuh ini ki. Jadi kita lembutkan hati. Baik, last yang akhir yaitu hubbud dunya, yaitu kasih dan cinta kepada dunia. Tapi maknanya bukanlah kita tak nak ambil kebahagiaan dunia. Ambil. Rasul Allah SWT pun suruh kita ambil bahagian dunia. Engkau nak kaya, cari usaha, kayalah. Tapi jangan lupa, kalau dah banyak duit, infak, sedekah. Kerana duit yang diinfakkan itulah duit yang sebenarnya duit engkau. Yang lain-lain itu bukan duit engkau. Hari ini kita beri duit, mungkin nanti balik duitnya siapa? Duit tauke burger. Kita beli burger. Hari ini sekarang saya pegang. Nanti mungkin duit itu duitnya BHP. Kita beli minyak itu. Tapi kalau yang diinfakkan, memang itulah yang akan mengalir pahalanya sentiasa kepada kita. Jadi walaupun kaya macam mana, kita berusaha nak dapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi ingatlah, tuan-tuan. Jadi malam ini rangkuman 3 perkara: ibadat, tauhid dan fiqh dan tasawuf. Jadi mudah-mudahan sedikit tazkirah pada malam ini dapat menjadi peringatan untuk kita, dan kita jangan lepaskan bulan Rajab itu berlalu begitu saja.
Jadi kita tutuplah dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.